kita ni sebagai di Putrajaya macam saya, ahli parlimen Pengerang, dalam apa keadaan pun saya dah menjadi wakil rakyat ahli parlimen Pengerang dah 5 penggal daripada 2004. Banyak suara-suara dapat saya bawa sebagai wakil rakyat kerajaan. Tapi bila 2018 kami kalah, tapi saya masih ahli parlimen Pengerang daripada Blok Barisan Nasional, banyak isu saya boleh bawa ke tengah. Jadi kawasan itu sentiasa dalam pemantauan dan pembangunan. Jadi kalau di sini yang kita tawarkan, ada pengalaman di segi politik. Kemudian Ketua Pemuda Negeri, merangkak orang kuat di bahagian yang pernah menjadi pegawai khas kepada orang sebelum. Semuanya mempunyai, bukan saya kata kesempurnaan, tetapi kemampuannya lebih. Saya tidak memandang rendah pada calon pembangkang. Itu demokrasi, hak mereka nak mengantasi siapa. Tetapi kenapa kita memerlu milih calon yang kena belajar menjadi wakil rakyat? Kalau kita dah ada seorang calon yang memang orang politik, memang ada pengalaman, memang jaga kawasan, memang tahu apa yang perlu dibuat, memang yang terus boleh katanya terus masukkan kunci kereta dalam kereta, terus bawa kereta. Bukannya nak belajar, nak bawa, nak minta lesen L, nak belajar, nak paskan apa untuk ujian memandu, tak ada. Dia terus masuk kunci kereta, dia berjalan je. Itu yang kita nak. Kawasan ni besar. Kawasan ni nak memantau, nak bincang ni macam mana, lama lagi. Kalau kita nak buat kenalan-kenalan, yang rugi orang tempatan. Jadi kita merayu untuk mereka. Saya punya parti Barisan Nasional, UMNO, membuat kerja untuk rakyat di kawasan negeri. Jadi itulah harapan saya, doa saya.